Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita mulakan kelas kita pagi ni, cikgu nak seorang wakil untuk membacakan doa. Mana ayat wakil untuk baca doa? Izzat ada Izzat? Ketua kelas? Zaki, Faiz, mana Faiz? Adik okay, cikgu. Baca doa. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansur alaina min fadlika rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Okay, alhamdulillah. Terima kasih kepada Faiz atas bacaan doa itu tadi. Cikgu harap apa yang disampaikan, apa yang dibacakan oleh awak semua ni, Allah bagi mudah kepada kita untuk kita faham ilmu yang dipelajari hari ini, insyaAllah. Jadi untuk hari ini, seperti yang mana cikgu beritahu semalam, kita akan masuk bab yang terakhir dalam matematik tingkatan 2, iaitu bab yang ke-13. Okey, maka kalau kita tengok ni, dah masuk bulan September ni. Okey, bulan September kita dah sampai ke bab yang ke-13 dah. Okey, yang saya ajar kepada awak dah sampai lah daripada, bukan daripada bab 1 sampai bab 13. Okey, yang saya ajar awak hanya beberapa bab sahaja. Okey, jadi lepas je saya tamat latihan mengajar ni, awak akan kembali membuat latihan-latihan bermula daripada bab 1 sampai bab 13 dengan cikgu asal awak. Jadi untuk bab yang ke-13, seperti mana yang awak tengok di skrin ni. Okey, awak tengok kat skrin ni. Awak tengok gambar apa sekarang ni? Gambar apa ni? Siapa boleh bagi idea? Bola jaring. Orang bola jaring kan? Okey, kalau yang perempuan dalam kelas ni, ada pengalaman tak main bola jaring? Tidak, yang atlet bola jaring, wakil sekolah ke, wakil kelas ke, wakil rumah sukan ke, ada tak? Tak ada? Ada cikgu. Ada. Aina? Aina pernah main bola jaring ke? Pernah. Alhamdulillah. Ke sampai peringkat, yang paling tinggi awak peringkat mana? Negeri. Negeri, alhamdulillah. Rasa rindu lah nak main bola jaring kan? Lama dah tak main. Sejak pandemik ni, segala aktiviti sukan yang berbentuk bersentuhan ke, berlari dan macam bentuk-bentuk gini lah, payah jugalah nak kita nak mulakan balik. Sebab apa? Takut ada jangkitan dan sebagainya. Tapi insyaAllah tak lama lagi kita mungkin boleh kembali normal. Kita tengoklah tahun depan kok boleh main lagi bola jaring. Ini lah. Saya pun main juga bola jaring di sekolah. Dengan pelajar, waktu zaman saya belajar dulu pun main bola jaring juga. Jadi lama dah tinggal, tak tahulah. Ingat tak lagi peraturan-peraturan dia. Harapnya kita boleh berpeluang lagi lah nak main dia ni. Okay, kenapa dalam gambar ni ditunjuk orang main bola jaring? Apa ada terfikir tak? Tajuk kita hari ni ke barang kalian mudah. Okey, kalau tengok term dekat sini, ada dua perkataan yang kita biasa dengar. Barangkali. Barangkali tu apa maksudnya barangkali? Kemungkinan. Kemungkinan. Okey. Kemungkinan. Okey, dalam English, untuk pengetahuan, kalau dalam topik bahasa Inggeris, matematik, kalau kita terjemahan bagi ke barangkalian ni, ialah probability. Okay, jadi itu kalau dalam English lah, probability. Kalau bahasa Melayunya, kebarangkalian mudah. Ataupun Aina kata tadi adalah kemungkinan.
Mungkin apa? Mungkin ya, mungkin tidak. Okey, jom kita baca apa yang ada dalam kotak kuning ni. Tapi saya tak nak baca lah. Saya nak minta seorang tolong bacakan. Siapa yang ada dalam ni? Siapa ada? Fazratul Anis. Okey, Fazratul Anis tolong baca yang kotak kuning ni. Sekejap. Pasukan merah jambu menentang pasukan biru dalam suatu perlawanan bola jaring. Berdasarkan rekod, pasukan merah jambu melakukan 12 jaringan daripada 18 percubaan. Pasukan biru melakukan 18 jaringan daripada 30 percubaan. Bilangan percubaan untuk pasukan merah jambu dan pasukan biru. Mula-mula cikgu mula. Okey, boleh-boleh. Baca-baca. Sambung je. Nombor. Apakah nisbah bilangan jaringan kepada bilangan percubaan untuk pasukan merah jambu dan pasukan biru? Pada pendapat anda, pasukan manakah yang akan memenangi perlawanan tersebut? Okey. Jadi, cuba fahamkan apa yang ada konten dalam short text ni, dalam petikan ni, petikan pendek ni. Okey, kalau tengok di sini ada dua pasukan. Satu pasukan merah jambu, okey, yang warna pink ni, GA ni, dan yang warna biru ni, WDGK dan kawan dia ni, dia sedang menjaringkan. Okey, antara 1, 2, 3, 4 ni, also siapa yang lepas bola buat masuk jaring ni? Dalam yang belajar dalam bola jaring lah. Mana? GSGA. Mungkin GA kan? Dia yang lepor kan? Yang ni bertahan ke macam mana? Jadi dia nak masukkan dalam jaring. Antara dua pasukan lah. Ada perlawanan pasukan merah jambu dengan pasukan biru. Okay? Kalau kita tengok, pasukan merah jambu ni, dia cuba buat jaringan 12 daripada 18 percubaan. Jadi, 12 yang masuk, berapa yang tak masuk? Berapa yang tak masuk? 6. 6 yang tak masuk. Okey, 6 yang tak masuk. Dia cuba 18 kali tapi 12 kali masuk daripada 18 kali percubaan. Manakala pasukan biru pula melakukan 18 kali jaringan. 18 jaring tapi percubaan dia berapa kali? 30 kali nak boleh termasuk dalam ni. Maksudnya pasukan biru ni banyak kalilah pergi kat tempat dekat gol ni 30 kali dia pergi kat gol ni. Dia cuba juga nak masukkan bola ke dalam jaring ni. Maka dia suruh nisbah kan. Kalau tajuk nisbah ni, kau masih ingat tak? Masa tingkatan satu kan pelajar nisbah kan. Okay, nisbah bilangan jaringan kepada bilangan percubaan. Okay, ni jaringan. Kalau kepada tu maksudnya bahagilah. Kepada jaringan kepada percubaan. Pasukan merah dan pasukan biru. Jadi antara dua pasukan ni yang mana yang rasa akan menang? Cuba awak bahagikan 12 bahagi 18 dapat berapa? Cuba kira ke cikgu. 12 bahagi 18 dapat berapa? 0.67. 0.67. Okey, 18 bahagi 30. 0.6. 0.6. Okey. Kalau kita perhatikan pada nilai nisbah ni, awak rasa yang mana menang? Mana nisbah yang awak rasa menang? Walaupun
kalau kita tengok dari sudut percubaan ni 30 kali cuba kan. Tapi yang ni 18 kali cuba tapi dia mampu masukkan ke dalam jaring 12 kali. Ha, jadi yang mana yang lebih tinggi nilai dia? Merah ke biru? Merah. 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 Okey, jadi merahlah dia keberangkalian yang akan memenangi perlawanan ni merah. Sebab apa? Merah dia boleh lagi cuba banyak lagi percubaan untuk meningkatkan lagi jaringan. Maksudnya yang ni banyak kali cuba pun tak banyak. Baru 30 kali percubaan, 18 je yang masuk. Yang 18 kali percubaan, 12 masuk. Maksudnya dia ada peluang yang lebih besar lah kan. Okay. Benda ni nama pun probability, nama pun keberangkalian, nama pun kemungkinan. Maka boleh jadi, jadi, boleh jadi, tidak jadi. Ha, gitulah. Ha, kenapa kita belajar bab ni ya? Ha, nanti awak akan nampak lagi eh. Sebelum tu kita imbas kembali, ha, kita mesti kena setiap kali kita masuk ke bab baru, mesti kita akan berkenalan dengan ahli matematik. Okey, yang ni kita nak baca siapa hari ni? Richard Carl Jeffrey, seorang ahli falsafah yang inovatif pada abad ke-20. Beliau juga merupakan salah seorang ahli jabatan falsafah di University Princeton antara tahun 1974 hingga 1999. Okey, beliau banyak menyumbang idea dalam bidang logik dan statistik. Buku The Logic of Decision hasil penulisan beliau menceritakan teori baru berkaitan dengan membuat keputusan dalam keadaan ketidakpastian dan kepercayaan kepada kemungkinan. Apa ni maksudnya? Orang falsafah memang macam ni eh. Orang falsafah yang berminat dengan falsafah, dia memang ada logik dia. Dan logik dia kadang-kadang berkait dengan data, berkait dengan statistik. Seperti mana bab keberangkalian yang mudah yang belajar hari ni memang dalam bidang statistik eh. Memang awak kena ada beberapa data, beberapa set perkara, awak akan dapat buat awak punya andaian kemungkinan melalui nombor-nombor nilai-nilai data yang ditemukakan. Kalau orang yang kuat berfikir, mesti dia mudah faham bab ni. Ada orang dia dalam ilmu matematik ni sangat luas. Ada orang dia fokusnya pada geometri. Dia suka bentuk-bentuk sebab cita-cita dia memang bidang arkitek. Kalau bab poligon, bab bulatan, bab 3D, 3 dimensi tu, dia mahir. Sebab memang dia minat bidang tu. Tapi kalau bidang statistik, dia pun jadi alam statistik. Kena berfikir, kena mikir logik pula. Dia kurang sikit. Jadi setiap orang dia ada kelebihan masing-masing. Sebab tu kalau pentaksiran matematik dinilai mengikut bidang. Okay. Pentaksiran dalam matematik dinilai mengikut bidang. Sampailah kita boleh nilai. Bila saya buat latihan kepada Alia Sofia contohnya. Kita bagi latihan-latihan, kita tengok. Oh, Alia kalau bab geometri tinggi maka dia contohnya. Kalau bab statistik kurang. Maksudnya kelebihan Alia Sofia adalah pada bidang geometri. Ataupun ada setengah orang dia suka algebra, suka huruf-huruf. Kelebihan Faiz pada algebra. Contohnya gitulah. Itu cara menilai pelajar. Tapi kalau pelajar tu setiap bidang tera. Memang dia tahap penguasaan dia tinggi lah, hebat lah tu. Okay. Dan cikgu-cikgu dia dah boleh sekarang ni lah, untuk sekarang ni. KSSM level ni dia tak boleh nilai pelajar untuk pandai semua benda. Ada orang dia boleh pandai semua benda dan kita kena meningkatkan mutu pelajar kita tu bukan pada satu bab-bab saja. Mungkin dia lebih pada benda lain, kita kena support apa yang ada bakat pada diri dia eh. Gitu je. Best awak ni best yang best lah, saya kata best. Awak punya santai je belajar. Seronok eh best awak ni. Best saya dulu. Kalau tak lulus periksa tak boleh. Kadang-kadang waktu hari peperiksaan itulah kita hilang idea. Kita masuk dewan periksa, kita sedia dah, kita study dah. Bukan kita tak pandai, kita pandai. Tapi waktu hari peperiksaan zaman best saya dulu, waktu hari peperiksaan, Allah bagi hilang
blur. Tak nampak apa yang kita nak belajar. Sehinggakan kita tak boleh nak jawab soalan dalam peksa tu. Bila keluar markah peksa, dulu cikgu dulu dia nilai, pelajar ni memang tak pandai. Dia tengok result peksa tu semata-mata. Sedangkan waktu peperiksaan tu kita hilang. Allah hilangkan idea. Allah kita panggil blank. Kalau lah masih lagi dinilai begitu pada batch awak ni, sianglah. Kesianlah tengok PDPR-nya dan sebagainya. Jadi bagus juga KSSM ni, standard baru ni. Dia dah nilai pelajar semata-mata peperiksaan. Okey, kalau nilai peperiksaan semata-mata, siang kau. Takut jadi macam saya dululah. Masuk dalam peksa, blank. Bila keluar result, teruk. Jadi cikgu pun nilai kita rendah lah. Jadi bukan, batch awak adalah batch yang terbaik lah KSSM ni, standard dia. Jangan nilai murid melalui peperiksaan. Okey, seterusnya. Ini berkaitan dengan logik . Tadi saya masuk sikit lah berkaitan dengan KSSM supaya awak tak rasa stres belajar. KSSM untuk semua bidang adalah santai . Belajar adalah menyeronokkan. Okey, jom kita tengok satu persatu dalam bab ni ada apa . Keberakalian, okey, yang warna kuning-kuning ni kalau tengok dalam kutip awak, okey, dalam kotak kuning ni, kalau awak tak percaya, awak boleh tengok ke bab-bab yang sebelum ni, dia ada kotak kuning ni. Biasanya, tempat letak kotak kuning ni, ataupun apa maklumat yang ada dalam kotak kuning ni adalah, biasanya adalah definisi sesuatu perkara dan juga dia punya rumus, formula. Kalau tengok kat bab-bab yang sebelum ni, mana-mana je yang ada dalam kotak kuning ni, dia adalah formula rumus lah biasanya. Dia memang nak buat buku teks ni bukan sesuatu yang biasa . Nak buat buku teks pun, kalau rangsangan minda ni semua dia kena buat warna yang sama. Macam itulah. Ni rangsangan minda berkumpulan. Dia boleh buat ni aktiviti-aktiviti yang menarik . Okey, kita sambung. Saya nak minta seorang bacakan. Siapa ? Syafika, tolong baca yang dalam kotak kuning ni. Saya besarkan lah. Okay, supaya awak nampak. Kebarang kalian. Syafika, Nur Syafika. Okay, betul. Kebarang kalian ialah ukur. Kebarang kalian ialah ukuran kemungkinan berlakunya sesuatu peristiwa dinyatakan sama ada dalam bentuk pecahan atau peratusan. Okey, terima kasih kepada Syafika. Okey, pecahan ataupun peratusan. Perpuluhan pun boleh. Okey, biasanya kalau pecahan, kalau kita bahagikan nombor atas dengan nombor bawah, kita akan dapat perpuluhan. Okey, jadi keberangkalian ialah ukuran kemungkinan berlaku sesuatu peristiwa. Okey, ukuran. Mungkin dia berlaku sebanyak ni. Mungkin dia berlaku 20%. Gitulah. Kalau kita tengok tajuk ni, kita mungkin kurang faham lagi. Kita kena tengok dia punya, apa tu nama? Dia punya contoh dulu. Okey. Sebelum tu, saya nak bagi anda yang kepada awak untuk fikir. Okey. Saya ada satu, sebab saya sebenarnya, contoh saya bawa . Okey, dekat saya ni, ada ubat lah. Okey, dalam ni ada ubat. Ada macam bola-bola gitu kan. Nampak kan? Jadi, saya andaikan dalam ni ada bola yang bernombor lah . Saya tak ada pulak nombor. Kalau je ni bola snooker tu dia ada nombor-nombor kan. Okey, contohnya dalam bekas ubat ni ada nombor. Okey, nombor 1 hingga 12. Okey, 1 hingga 12. Ada 12 biji bola. Okey. Waktu saya ambil kali pertama, saya dapat nombor 3. Saya pun makanlah contohnya nombor 3 tu. Okey, lepas tu saya ambil kali kedua, saya dapat nombor 5. Boleh jadi tak kalau saya ambil kali ketiga nombor 13? Ada tak nombor 13 dalam ni? Tak ada. Tak ada. Sebab ada
Saya rajak ni ada berapa sepatutnya? Ada berapa nombor? 1 hingga 12. 1 hingga 12 sahaja. Jadi nombor 13 wujud ke tak wujud? Tak wujud. Ha, tak wujud lah. Nombor 13 tu tak wujud. Sebab nombor yang ada dalam botol ni 1 hingga 12 sahaja. Maksudnya kita belajar berkaitan dengan kebarangkali yang kita dapat. Kalau saya kata saya ambil keluar nombor 13 tu, benda tu sebenarnya tidak betul, tidak wujud. Gitulah. Dia biasa je kalau kebarangkalian yang awak belajar, bila sebut logik, subjek M dia berkaitan dengan logik. Siapa ingat? Siapa tahu? Subjek M dia berkaitan dengan logik. Memang logik je. Awak belajar kenapa kalau awak buat sesuatu tu memang nak memerlukan logik. Sains. Betul tak sains? Sains ada eksperimen tak? Ada. Awak pernah buat eksperimen kan kat sekolah kan? Jadi bila berkaitan dengan sains ni dia ada kita buat eksperimen. Kita buat eksperimen, kita nak tengok result yang pertama, result yang kedua, result yang ketiga. Lepas kita dapat tiga-tiga result tu, kita buat inference. Kita buat hypothesis. Ada kaitan semua. Belajar ni kita ni ada banyak kaitan. Kalau awak nak perhatikan, nak lebih faham, kita tengok pada soalan lah. Okay, kita tengok. Kebarangkalian eksperimen. Baru ayat tadi. Eksperimen. Okay, dalam aktiviti kreatif. Ni contoh . Boleh buat ni. Kalau kita nak buat, kita boleh buat ni. Tapi kita tengok dulu bentuk soalan ni macam mana . Dalam aktiviti kreatif anda telah didedahkan dalam dengan konsep keberangkalian. Sekarang mari kita lihat perkaitan antara kekerapan berlakunya suatu peristiwa dengan bilangan cubaan yang dilakukan. Kalau awak buat eksperimen kan, awak buat cuba-cuba kan. Cuba kali pertama, cuba kali kedua, cuba kali ketiga dan semua percubaan tu awak kena catat data dia. Dalam bab keberangkaliannya gitulah. Memang gitu. Awak kena catat setiap data adalah penting untuk dicatat supaya kita dapat buat penilaian kemungkinan dia. Okey. Ni eksperimen dia buat ni. Melaksanakan eksperimen keberangkalian mudah sekeping duit siling, lambung duit siling sebanyak 25 kali. Okey, duit siling biasanya dia ada dua muka je kan? Duit siling ada dua muka je kan? Kita panggil ni apa? Kepala dengan ekor tau. Betul tak? Kepala ekor. Kau panggil ni dia kalau main duit siling. Lepor-lepor lambung siling tau. Tapi kalau dalam ni dia guna apa? Angka atau gambar. Duit siling kita. Saya ada dah duit siling . Tak ada rasa duit siling saya ni. Kalau ada boleh tunjuk kau. Okey, ulangi langkah satu sebanyak 50 kali. Ulangi langkah satu sebanyak 100 kali. Ulang apa? Ulang lepor lah. Kita lepor lambung. Lambung. Jatuh. Tengok. Oh, nombor. Jadi, kekerapan kali pertama, kekerapan yang muncul. Bilangan lambungan 25 kali. Kita tengok kalau kita lepor tu tubik angka, contohnya 20 kali angka. Jadi gambar jadi berapa? Ni 25. Awak rasa kalau contoh ni, saya bagi contoh ni. Contohnya cikgu lambung, angka dapat 20 kali, gambar kita dapat berapa kali? 5. 5. Okay, faham pun. Okey, contohnya cikgu telah lambung 50 kali, masa cikgu lambung, angka yang cikgu dapat 15. Jadi selebihnya tu gambar. Gambar jadi berapa tinggal? 50 tolak 15. 35. Okey, 35. Okey, seterusnya, ni macam mana nak lambung 100 kali banyak sangat kan? Okey, contohnya cikgu lambung 100 kali. Cikgu dapat 50 angka, jadi gambar pun 50. Jadi kita kena nisbahkan. Nisbah kekerapan muncul bahagi dengan bilangan lambungan. Okey. Jadi apa awak kena buat? Yang ni. Kalau tengok angka dulu. 20 bahagi 25. Berapa dapat nisbah dia? 0.8. Okey.
0.8. Yang ni 5 bahagi 25. 0.2. Okey. Yang ni 15 bahagi 50. 0.3. 35 bahagi 50. 0.7. Okey, yang ni pula. Yang ni mesti 0.2. 0.5 kot. 50 bahagi 100. 0.5. Ha, 0.5. 0.5. Okey. Bila nama kebarang kalian, kemungkinan dia, kita lambung tu kemungkinan dia taklah keluar sama macam ni. 50 kali, 50 kali. Jarang-jarang lah kita kata jarang-jarang. Mesti ada lebih kat mana-mana. Contohnya angka ke lebih, gambar ke lebih. Ha, ni saya saja juga buat 50-50. Bila nama kemungkinan boleh jadi. Boleh jadi. Ha, boleh jadi. Ha, okay, jadi yang ni dia kata kita dah dapat dah nilai nisbah dia. Ha, yang ni mana yang paling tinggi? Angka 0.8 kan? Angka paling tinggi. Yang ni gambar paling tinggi. Yang ni sama. Ha, ketiga-tiga tu adalah kemungkinan berlaku bila kita lama healing tu lah. Okay. Jom. Keberakalian eksperimen ditafsirkan sebagai keberakalian yang diperoleh daripada suatu eksperimen. Nisbah kekerapan muncul angka terhadap bilangan lambungan yang diperoleh. Yang ni kita buat dah tadi. Jadi apa yang awak dapat? Awak boleh tengok dari tadi lah. Yang kita buat tadi tu. Kita dah buat betul-betul. Saya bagi je nombor terus eh. Ha, kalau kita buat betul-betul dah kelas kan. Kita main lambung. Saya suruh buat eksperimen, buat eksperimen dah kelas tu. Ha, seronok sikit boleh main-main dengan kawan-kawan. Ha, lepon duk shilling. Pulang. Okay. Seorang tukang catat. Seorang tukang kira. Ha, macam kita seronok lah kalau nak kelas. Okay. Keberakalian eksperimen bagi suatu peristiwa. Yang ni kita dah terangkan. Kekerapan berlakunya peristiwa bahagi percubaan. Jadi apa peristiwa yang kita buat tadi? Ada peristiwa tadi dalam eksperimen tadi apa? Baling shilling. Ah, baling shilling sama ada angka atau gambar kan? Shilling lah, shilling. Peristiwa shilling tu, baling shilling tu. Kat percubaan tu kita dah set kan. Kita nak lampu berapa percubaan? 50 kali contohnya. Kalau 100 kali, 1 kali lah. Bilangan dia. Ini je formula dia. Okey. Yang ni buat guna komputer. Yang ni tadi, yang ni pula. Tengok contoh kan. Jom cuba 13.1 ni. Lakukan eksperimen dengan melambung sebiji dadu. Dadu. Awak tengok dadu tu ada nombor berapa dalam dadu? Ada 1 hingga 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, ada yang 6. Ada yang 2. Ha, dia dadu lah. Okey. Tulis nisbah bilangan memperoleh nombor genap kepada 16 percubaan. Maksudnya 16 kali dia lambung tapi dia nak nombor genap sahaja. Okey, kalau perhatikan nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6 mana nombor genap? Dua. Dua. Empat. Empat dengan enam. Enam. Tapi kita buat 16 kali percubaan. So kita tengok apa je penyelesaian dia. Jadi macam mana penyelesaian dia? Siapa boleh beritahu cikgu? Macam mana kita nak buat jadual dia ni? Macam mana nak buat jadual dia? Faham tak? Buat macam tadi ni. Kemungkinan yang pertama. Cuba awak fikir macam mana awak nak buat jadual dia. Okey. Yang pertama yang kita tengok nombor genap. 2, 3, 6. Okey, 1, 3, 5 ni nombor gancir. Kita tak ambuh tengok dah. Kita dah tengok dah. Percubaan dia 16 kali. Kemungkinan nombor 2. Okey, percubaan dia 16 kali.
Kemungkinan nombor 2 kita dapat 3 kali. Kemungkinan nombor 3 kita dapat 4 kali. Maksudnya kita lambung 4 kali keluar nombor 3 pula. Nombor 4, 2, 4, 6 ya Allah. 4 kali. Jadi nombor 6 berapa kali? Total dia 16. Tolak dengan 7 berapa? Ha. 9. 9. Nombor ni nombor genap eh. Nombor genap. Masa kita lepon nombor 2 dapat 3 kali. Masa kita lepon nombor 4 dapat 4 kali. Masa nombor 6 9 kali. 16 kali cuba. Ha, yang ni kita kena catat lah. Jadi barulah kita buat nisbah dia berapa. Okay, kita kena kira semula lah nisbah dia berapa. 3 bahagi 16, 4 bahagi 16, 9 bahagi 16. Dapat dia punya nilai dia. Okay. Keberangkalian teori yang melibatkan kesudahan sama boleh jadi. Biasanya dadu lah. Dadu lah. Lepo dapat 6. Lepo kadu dapat 6 pula. Kalau kita main, kita nak nombor 6 lah kan. Kalau dalam, kita biasa kalau kita main dam ular tu, kita sukalah dapat nombor jauh-jauh. Nombor 6 tu kan nombor banyak. Sebab kita boleh lapuh 6 kali. Macam itulah. Kemungkinan yang sama tu boleh jadi. Tapi benda tu mungkin. Bila sebut mungkin, boleh jadi. Jadi, boleh jadi dah. Gitulah. Itulah ilmu yang kita belajar pada hari ni. Okay. Ruang sampel bagi suatu eksperimen. Sebelum memulakan perlawanan bola sepak, pengadil biasanya akan melambungkan duit silik untuk menentukan pasukan yang akan mulakan perlawanan. Okey, kumpulan A, kumpulan B. Aku punya apa? Nak nombor ke? Gambar. Gambar. Level level, gambar. Okey, awak nak start permainan dulu ke? Awak nak pilih go. Contohnya lah, orang main bola. Jadi kumpulan tu pilih lah. Antara dua tu. Dia nak macam kita. Tapi kita tak tahu masa baling tu akan dapat nombor kita ke tak. Okay. Mengapakah pengadil menggunakan duit silin bukan dadu atau benda maujud lain? Kenapa dia guna duit silin nak guna dadu? Kenapa? Sebab dadu ni dia boleh keluar nombor yang sama. Dia boleh keluar nombor sama. Lepas sekali nombor 6. Lepas sekali nombor 6. Jadi macam tak adil lah. Jadi pengadil dia kena seorang yang adil. Dia buat benda yang mudah iaitu duit shilling. Sebab duit shilling dia ada dua kemungkinan je. Dua kemungkinan je. Kalau dia ambil dadu, dia bertanya, kumpulan awak nak nombor apa? 5. Kumpulan awak nak nombor apa? 1. Lepon-lepon 6. Lepon-lepon 6. Lepon-lepon 6. Dah bila nak start main? Bila nak start main, tak logik kan? Jadi, yang paling tepat untuk pengadil tu nak buat adalah guna duit shilling. Gitu. Supaya awak faham lah. Okay. Mana soalan? Saya nak mencari soalan. Tak siapa lagi soalan. Okay. Apabila sebiji dadu dilambung, nombor yang tertera pada dadu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Walaupun nombor yang sama tertera ulang banyak kali, namun dalam judak 1 hingga 6, maka senarai kesudahan lambungan adil ialah nombor 1 hingga 6. Okay. Apa maksud dia? Apa maksud dia? Kita tidak boleh menulis nombor yang sama dalam satu set. Contoh cikgu tulis eh. Ini contoh. Awak boleh nampak doang kecil sangat je rasa. 8, 4, 5, 1, 5, 2, 5. Okey, ni contoh nombor telefon. Nombor telefon rumah. Okey, nombor telefon rumah. Okey. Cuba awak listkan set nombor yang ada dalam ni. Set nombor. A contohnya. Rumah. Okey, cikgu buat R eh, rumah. Nombor berapa ada? 8, 4, 5, 1, 5, 2, 5. Ada berapa set nombor dalam ni? 1, 2, 3, 4, 5. Sebenarnya daripada nombor 7 nombor ni, set nombor yang ada hanyalah 8, 4, 5, 1, 2.
Kenapa cikgu dah ulang nombor 5 banyak kali? Siapa boleh bagi idea? Sebab pengulangan nombor yang sama? Ya, betul. 5. Pengulangan nombor 5 yang sama, kita tak payah tulis banyak kali. Hanya tulis sekali pada set di bawah. Itu nanti awak akan nampak lagi eh. Ni baru pengenalan. Saya sebenarnya nak cari soalan lah dalam kutek ni supaya awak nampak tu. Okey. Tengok soalan. Yang ni pokok. Yang ni pula. Ruang sampel ialah set semua kesudahan yang mungkin bagi suatu eksperimen. Nanti kita tengok. Peristiwa bagi suatu eksperimen. Apa maksud peristiwa? Peristiwa ialah satu set kesudahan yang memenuhi syarat tertentu bagi suatu ruang sampel dan merupakan subset bagi ruang sampel. Okey. Awak belajar ada lagi set masa tingkatan satu. Ingat tak lagi? Ingat-ingat lupa. Ingat-ingat lupa dah. Banyak ingat belajar kan. Awak jumpa set ni sampai tingkatan tiga ni awak jumpa pula set eh. Jadi memang ilmu matematik ni memang gitu. Dia jumpa semua. Belajar-belajar jumpa pula gitu lah. Lepas tu dah jumpa semua. Jadi imbas kembali set A 1, 3, 5, 7, 9. Set B ni imbas kembali eh. Supaya awak nampak eh. Sebab dia ada kaitan ni dengan kebarangkan yang. Set B 2, 4, 6, 8. Cuba awak rayak cikgu. Berapa bilangan set A ada? Unsur yang kat dalam ni. Ada dah jawapan ni. Set A bilangan dia 1, 2, 3, 4, 5. 5. Set B 1, 2, 3, 4. 4. Kalau kita tengok di sini tau. Apa kaitan dengan keberangkalian ni? Kita tengok contoh yang pertama eh. Satu huruf dipilih secara rawak dari perkataan sempurna. S-E-M-P-U-R-N-A. Senaraikan kesudahan yang mungkin dan tulis unsur dalam ruang sampel bagi eksperimen ini. Nyatakan bilangan unsur dalam ruang sampel. Apa maksud dia? Kita listkan dulu. S-E-M-P-U-R-N-A. Kita tengok huruf, ada tak huruf yang sama dalam ni? Sempurna. Ada tak huruf yang sama? UA ada tak yang sama? UN ada tak sama? Perhatikan semuanya 8-8 huruf ni adalah nombor yang apa? Huruf yang berlainan. Semua beza. Ada 8 huruf. Berlainan. Jadi, kita tahu ruang sampel. Ruang sampel ni, itulah yang hot ni. Kita sebut dia S. Okay, S. Kita pun buat dalam bentuk set. Kita tulis balik S, E, M, P. Sebab dia semua beza kan. Jadi kalau kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi set S ni ada 8. Daripada sempurna ni saya nak tanya awak. Ada berapa huruf vokal? Ada berapa huruf vokal? Vokal berapa vokal? Tiga. Kawan awak kata tiga. Okey, jom kita perhatikan. Betul tak? Kawan awak ya. Satu, dua, tiga. Betul eh. Ada tiga huruf vokal dalam ruang sampel S ni. Tahan dah tu. Baru jumpa contoh soalan. Okey. Satu nombor dipilih secara rawak daripada nombor perdana. Awak tolong highlight soalan eh supaya awak dah confuse. Dia nak nombor perdana daripada mana? Daripada huruf daripada 20 hingga 40. Senaraikan kesudahan yang mungkin dan tulis unsur dalam ruang sampel bagi eksperimen ini. Lepas tu nyatakan bilangan unsur. Apa mendapat maksud dia? Adakah awak kena tulis 20, 21, 22, 23, sampai 40 kali. Rajin awak dalam peksa kaki nak tulis panjang-panjang gitu. Kita tak ada masa lah nak tulis. Kalau awak dah masa, awak boleh lah tulis
Sapa 40, 24, 25, 26, 27. Tak perlu tulis. Macam mana cara nak selesaikan soalan ni? Yang pertama kita kena tahu nombor perdana ni apa maksud nombor perdana? Siapa masih ingat nombor perdana ni adalah nombor yang ya, tidak boleh dibahagikan nombornya. Hanya boleh dibahagikan dengan diri dia sahaja tak? Jadi kita tengok 20. 21 boleh tak bahagi dengan nombor dia sahaja je ke? 20 bukan, 21 bukan, 22 bukan, 23? Ya. Ya. Jadi awak kena, macam mana cara dia? Kalau saya, saya akan tengok ni 20, 21, 22. Saya sekadar kita kabur kita letakkan nombor tu dalam minda kita. Jangan kita tulis. Kalau boleh nak tulis tapi nak boleh tertulis sampai 40 tu, panjang ruang paper tu. Nak kena tulis, nak kena cari kan. Jadi awak kena tengok betul-betul lah. Jadi 23, 29, 31, 37 adalah nombor perdana yang terdapat antara 20 hingga 40. Jadi berapa bilangan yang ada ni? Bilangan sampel ni. Bilangan unsur ni. 1, 2, 3, 4. Jadi jawapan dia S sama dengan 23, 29, 31, 37 dalam bentuk set. Kita kena tulis gini Jadi N bagi sampel ni adalah 4. 4 nombor sahaja yang terlibat. Okey ni pula. Sebuah koperasi sekolah menjual pensel berjenama P. Okey ni pensel jenama P. Manakala pemadam yang dijual berwarna merah, hijau, biru dan kuning. Okey, Pelin ingin membeli sebatang pensel dan satu pemadam dari koperasi tersebut. Okey, dengan bantuan gambar rajah pokok. Ni gambar rajah pokok lah ni. Ni gambar rajah pokok. Dia mewakili dua barang. Yang pertama, pensel. Yang kedua, pemadam Lepas tu, anak panah ni gambar rajah pokok lah. Okey. Dengan bantuan gambar rajah pokok, senaraikan kesudahan yang mungkin dan tulis unsur dalam ruang sampel pasangan barang yang ingin dibeli oleh Pali. Maksudnya, kalau dia ambil satu pensel, kemungkinan dia akan dapat satu pemadam Kalau dia ambil satu pensel, kemungkinan dia dapat satu pemadam hijau, pensel biru, pensel kuning. Kemungkinan kesudahan yang boleh jadi. Tapi kita tak tahu yang mana yang akan diambil kan. Jadi macam mana kita nak senaraikan? Kita senaraikan dalam bentuk ruang sampel. Dia berpasangan. Pensel merah, pensel hijau, pensel biru, pensel kuning. Ini kemungkinan yang akan berlaku. Dia dalam bentuk set gini. Jadi berapa bilangan dia? 1, 2, 3, 4. Okey, jadi 4 lah. Kalau 2 gini tak ada masalah. Kalau payuh lagi, panyuk lagi Okey. Contoh Ruang sampel S. Kasut. Tapi dia nak apa? Konsonan saja. Konsonan K. S, T. Tiga lah. Ada tiga lah. Kalau dia nak huruf vokal saja, A dengan U saja. A dengan U. Jadi huruf konsonan K, S, T. Huruf vokal A dengan U. Ni berkaitan dengan set. Sangat mudah Okay, yang ni takpelah. Kita kena cari soalan terus ni supaya awak nampak terus. Jadi daripada senarai kesudahan ni, apa yang kita dapat rukaikan, keberangkalian ialah suatu peristiwa A diwakili oleh sampel A, bilangan A bahagi dengan bilangan sampel. Kalau kita nak contohnya ni, apa maksud dia? Ni, contohnya. Kasut ada berapa bilangan S dia? Berapa? Berapa ni? 5. Okey, 5. Ada 5 kasut. Tapi kalau konsonan sini ada berapa? 3. Yang ni vokal? 2. 2. Jadi kalau keberangkalian dia ni 3 bahagi 5. 2 daripada 5. 3 bahagi 5 dapat berapa?
0.6. 0.6 ni 2 bahagi 5 0.4. 0.4. Jadi kalau kita tengok di sini, keberangkalian yang kita dapat huruf konsonan lebih tinggi berbanding kita dapat huruf vokal bagi sampel K A S U T. Ha gitu. Itulah yang kena tahu ni, keberangkalian ni, bilangan peristiwa apa yang kita nak dengan sampel yang yang keseluruhan tu. Okey. Terus ni dia punya formula eh. Awak kena ingat eh formula. Contoh 7 ni. Sebiji apel diambil dari sebuah kotak yang mengandungi 25 biji apel hijau, 35 biji apel merah. Hitung keberangkalian apel hijau yang diambil. Jadi apa, macam mana kita nak buat? Nisbah ni, nisbah. Awak belajar kata satu. Berapa bilangan apel hijau? Dalam satu kotak ni ada berapa hijau dengan merah? Okay, dalam satu kotak ada hijau dan merah. Tapi dia tanya awak bilangan apel hijau saja. Macam mana kita nak settlekan? Jadi bilangan apel hijau 25 biji. Bilangan apel dalam kotak ni kena tambah. 25 tambah 35 adalah 60 biji. Jadi kita nak apel hijau saja. Kita nak peristiwa apple hijau saja. Jadi apple hijau NA bahagi NS ni sampel. Jadi 25 bahagi dengan 60 jumlah apple keseluruhan bersamaan dengan 5/12. Kita boleh juga tulis dalam bentuk perpuluhan. Perpuluhan ataupun pecahan. Boleh dah tu. Senang saja buat ni. Tak ada lah banyak sangat. Okey. Yang ni berapa? Keberangkalian peristiwa pelengkap. Okey. Kita tengok di sini. Saya rasa untuk bahagian ni. Awak pernah jumpa dah ni simbol ni. A prime ni. Awak jumpa dekat mana sebelum ni? Dalam bab dia? Dalam waktu bila awak belajar jumpa benda ni? A prime ni. Jika awak panggil dia. Bahasa Melayu lah. Saya takut saya salah sebut. Image tak? Dalam image awak jumpa? Bukan kalau ada yang image tu betul juga. Boleh dalam set tu. Tingkatan satu set. Peristiwa A dengan peristiwa A yang tak berlaku. Aku maksudnya kan. Okay. Bukan A tak berlaku ni. A tambah A ni dia akan jadi lengkap lah. Pelengkap. Okey, dalam keberangkalian ruang sampel ialah set semester. Set semester tu beginilah macam keseluruhan lah set semester ni. Okey, jika set A mewakili, okey ni A, peristiwa A, maka set A prime bagi peristiwa adalah peristiwa pelengkap bagi peristiwa A. Apa maksud dia? A prime. Mungkin ada dalam ni A prime. Keberangkalian memilih nombor genap PA 4/9. Yang ni berapa ni? Keberangkalian yang bukan memilih nombor ganap 5/9. Apa maksudnya? Kalau awak nak tengok, saya bagi contoh lain lah. Dalam ni tak ada contoh. Saya bagi contoh dalam bentuk. Ni tah ni ada. Untuk peristiwa mendapat angka apabila duit syilin dilambung, peristiwa pelengkap adalah gambar. Untuk peristiwa memilih hari dalam seminggu jika Isnin kami. Okey. Dalam seminggu ada Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, betul? Cikgu nak hari Isnin dengan Khamis saja yang kita pilih. Jadi hari apa yang nak dipilih? Ahad, Selasa, Rabu, Jumaat, Sabtu. Dalam seminggu kita ada Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu. Ada 7 hari. Okey, yang cikgu nak hari Isnin dengan Khamis. Okey, hari puasa saja. Ni kita puasa. Contohnya. Tapi, hari yang kita nak pilih adalah Ahad. Ahad, Selasa, Rabu, Jumaat, Sabtu. Dia masih lagi dalam seminggu. Yang kita pilih Isnin dengan Khamis. Tapi dia masih dalam seminggu. Seminggu ni dia panggil semester.
yang kita pilih ni kita panggil A saja. Yang tidak dipilih kita panggil A prime. Bila A tambah A prime, dia akan jadi pelengkap semester ni lah. Okay. Supaya faham lah. Okay. Kalau dia tanya, yang kita pilih A, 2 daripada 7. Betul tak? Isnin dengan Khamis 2 daripada 7 hari. Kalau yang A prime ni bersamaan dengan berapa hari kita nak pilih? Kita kira. 2 je kita ambil. Jadi berapa yang kita nak pilih? A prime. 3. Tiga. Dua hari. Tujuh hari. Cikgu pilih dua je. Jadi kita ada 7 hari. Cikgu pilih Isnin dengan Khamis je. Tapi yang cikgu nak pilih hari, berapa hari? 5 lah kan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 daripada 7. Supaya kenapa? 5 daripada 7. Yang kita pilih 2 daripada 7. Yang A prime 5 daripada 7. Yang A yang kita ambil 2 daripada 7 hari. Okay, nanti aku tengok pula. Kena tengok jawab soalan kat gana-gana pun. Okay. Supaya awak tak pening-pening dalam bab statistik ni, cikgu nak stop dulu sampai sini. Cikgu nak bagi soalan Kalau cikgu teruskan ni, cikgu rasa awak pun pening. Walaupun soalan ni dah banyak sangat. Okay, ready untuk saya tunjuk soalan, bentuk-bentuk soalan. Okay, yang ni cikgu akan pilih nama sahaja eh. Cikgu pilih contohnya Alia. Jawab soalan ni. Apa cikgu nak pilih nama? Sebab cikgu nak perhatikan sama ada awak faham dok saya ngajuk tadi. Saya pun dok pasti awak faham ke dok saya ngajuk. Jadi saya kenalah. Panggil-panggil ya. Sebelum tu cikgu nak tanya Afif Haikal ada Afif Haikal. Afif? Afif takut ke cikgu nak tanya soalan ke awak? Afif? Ya cikgu. Okay, Afif jawab soalan cikgu ni. Okay, tengok pada skrin. Okay. Diberi seksi K-E-B-A-R-A-N-G-K-A-L-I-A-N. Okay, keberangkalian. Okay, satu huruf dipilih secara rawak daripada set tersebut. Cari keberangkalian huruf tersebut ialah huruf vokal. Berapa huruf vokal? Yang pertama, awak Afif rasa berapa jawapan dia? Mula-mula Afif kena buat gana. Okay, beri rakyat dia cikgu. Jawapan A ke B ke C ke D? Afif. A ke B ke C ke D? D. Afif kata D. Jom, kita tengok jawapan Afif betul. D ke B awak sebut? Cikgu ke tak dengar? Cikgu tak dengar ke? Awak sebut bola ke daun tadi? Afif? D dah kita sebut. Awak sebut daun? Ke bola? D, daun. Daun, okey. Berapa salah? Cikgu nak sorang. Tolong cikgu. Royak, berapa Afif salah tadi? Berapa kesilapan yang dibuat? Huruf yang sama. Macam mana cikgu ayat ni? Kenapa jadi 7 cikgu? Kalau kita tengok tadi keberangkalian 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bukan 14 ke cikgu? Okey. 14. Lepas tu huruf vokal ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Berapa dah jadi 5, 6. Ya, cikgu kira takut nak nampak. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6/14. 6/14. Dan kalau kita permudahkan dapat berapa? Cuba terang. 6/14 permudahkan. 87. 3/7. Okey, yang kedua pula cikgu nak panggil siapa ah? Izzat ah. Tadi Afiah, Izzat pula. Izzat. Yeah. Bila sebiji dadu dilambungkan, bilangan kesudahan yang mungkin ialah dadu ada nombor berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi kemungkinan dia, kesudahan dia sampai berapa? 6. 6, betul. Okey, terbaik Izzat. Okey, yang ketiga, Anas. Anas ada Anas? Anak-anak? Ada tak? Ada. Faiz, apa maksud ruang sampel? Dalam kotak ada ni. Apa maksud ruang sampel? A, set semua kesudahan yang mungkin bagi suatu uji kaji. B, proses yang membolehkan kita memperoleh keputusan. C, set kesudahan yang memenuhi syarat bagi suatu ruang sampel. A, B, C. Mana Cik Pak E? Pak E dengar tak cikgu ngajuk tadi? A. A, okey. Betul. Alhamdulillah, bagus Pak E. Satu tekaan yang tepat sekali. Okey, kita panggil yang perempuan pula. Fazratul Anis ada? Ada tak? Ada, ada. Cikgu suka ke panggil awak? Oh, tadi panggil dah siap ke dok? Ada. Ada. Okey, cuba jawab soalan ni. Apakah maksud peristiwa? Tak apa, tak apa. Apa maksud peristiwa? Set semua kesudahan yang mungkin bagi satu. Eh, kejap. Oh, nak tengok buku tek tu boleh, boleh, boleh. Tengok buku tek pun boleh. Yang C tu kan? C. Okay, kita tengok kan. Tak nak baca dia punya ayat je. Set kesudahan yang memenuhi syarat bagi satu ruang sampel. Betul. Terbaik. Okay, Aina pula. Aina, senaraikan ruang sampel bagi perkataan super. Macam mana cara tulis yang betul? A ke B ke C ke D? Tengok urut besar, urut kecil dia. Aina Fatihah. Macam mana? A ke B ke C ke D? Panggil C. Daun. Daun. Okey, betul. Terbaik. Faham pun. Okey. Siapa lagi ya? Siapa cikgu duk panggil ke nama dia? Dia nak orang panggil cikgu panggil tapi cikgu duk panggil-panggil. Siapa? Ada orang itu? Cikgu duk panggil pun saya. Saya nak. Ada. Irfan. Irfan boleh? Irfan? Mana Irfan? Ada tak? Ada. Mak rosak ke? Okay, Irfan jawab soalan ni. Biarlah jawab dekat ruangan chat pun. Kad huruf berikut matematik dimasukkan ke dalam kotak. Cari keberangkalian bahawa apabila satu huruf dipilih secara rawak, huruf tersebut ialah konsonan. Jadi berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, dia ada 9 huruf. Jadi kalau konsonan saja berapa? C. Okey. Kawan awak kata C. Jom kita klik C. Apa salah? Konsonan urut benda. Cuba tengok. Berapa Irfan salah? Konsonan ada berapa sini? Siapa boleh tolong? Ada berapa? 1, 2, 3,
empat, lima. Lima daripada sembilan huruf. Haa, gitu eh. Alahai. Macam mana ni? Haa. Cikgu nak panggil siapa pula? Ah, ha? Suruh tengok ni. Zaki. Zaki ada Zaki? Zaki, sebuah bakul mengandungi 45 biji oren. Miss Liang telah memeriksa oren-oren tersebut dan mendapati 15 biji oren adalah rosak. Hitung keberangkalian yang memilih sebiji oren yang rosak di dalam bakul tu. Ah, ha, jadi nak buat mana? Ha, nisbahkan dia. Nisbah dan permudahkan. Berapa dapat? Ha, Zaki? Zaki, mana awak? Ada tak lagi? Hilang awak. Zaki? D, Zaki kata. Jom kita tengok. Salah. Jawapan dia A. Berapa Zaki pilih D? Ha, berapa Zaki pilih D? Ha, siapa boleh tolong cikgu? Sepatutnya tapi Zaki pilih D. Zaki kira gana? Mana cara pengiraan? Jalan kira awak. Dia kata 15 biji yang rosak. Yang ni peristiwa ya. Dan keseluruhan dia 45. Cuba awak tekan kalkulator. 15 bahagi 45 dapat berapa? Zaki, 15 bahagi 45 dapat berapa? Orang lain lah. Zaki tak ada suara hari ni. 15 bahagi 45 dapat berapa? 0.3333. Ya, 0.3333 tu cuba awak tekan balik ABC tu kalau dalam kalkulator saintifik awak tu dapat berapa pecahan dia? 1/3. 1/3. Okey betul. Jawapannya 1/3 lah. Kenapa kita buat 15 bahagi 45? Sebab 15 ni dia panggil peristiwa yang kita nak. Okey. 45 tu keseluruhan dia. 15/45. Okey. Soalan nombor 8. Satu huruf dipilih secara rawat daripada perkataan pelajaran. Apakah keberangkalian memilih huruf A? Cikgu pilih Hanin. Hanin, tolong jawab Hanin. A, B, C ataupun D? B kot. B, 1/3. Kita tengok pelajaran ada berapa huruf? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, 9 duduk kat bawah. Yang kita nak peristiwa A. 1, 2, 3. 3/9 dapat berapa? Ada tak 3/9 jawapan? Awak jawab berapa tadi? Jawapan dia salah-salah setiap jawapan dia. Apa C salah? Cerita ke? Sebab permudahkan. Cikgu saja je. Awak dah yakin ke? Tak, takut nak jawab. Ya Allah. Awak kena permudahkan eh. Kadang-kadang awak jangan caya ke cikgu. Kadang-kadang cikgu ni dia bagi dia panggil keyakinan awak terhadap ilmu tu yang sepatutnya. Kalau perlu permudahkan, permudahkan. Okay? Jadi supaya awak dok jawab salah. Kalau soalan objektif, kalau salah kita jawab, salah lah. Kosong lah, kita tak dapat apa-apa eh. Okey. Yang ni pula. X ialah peristiwa suatu nombor dipilih pada nombor perdana. Okey, ingat eh. Nombor perdana antara 15 hingga 30. Tentukan ruang sampel bagi peristiwa X tu. A, B, C, D. Siapa? Cikgu nak pilih siapa pula. Anas ada Anas. Tak cikgu panggil Anas tak dia. Syafiq. Mariam, Mariam. Mariam ada Mariam. Mariam. A, B, C, D. Nombor perdana antara 15 hingga 30. D eh. Kenapa salah? Cuba tengok. Saya suka tengok jawapan tu. 17, 19, 29.
kalau kita tengok logiknya, semua ni nombor nombor perdana. Okey, kita tengok di sini pula. 19, 21, 23, 29. Nampak dah 21 sini. 21 boleh bahagi dengan 3 kan? Boleh bahagi dengan 7. Maka B salah. Kita tengok D jadi. Nombor mana yang mengganggu kita? Dan sebenarnya dia bukan nombor perdana. Nombor berapa? 27. 27 betul. Alhamdulillah. Nampak pun. 27 kan boleh bahagi dengan 3 juga kan? Jadi tengok jawapan, the best answer adalah C lah, nombor perdana dia. Okay, dan the last one. Sekapi duit silen dilambung dua kali, antara berikut yang manakah ruang sampel bagi peristiwa tersebut? H untuk head atau kepala, T untuk tail atau ekor. A, B, C, D. Yang ni saya sawak semua mungkin dapat jawab dah pun. Confused. Rasa macam confused, A. Rasa macam A tapi D pun macam betul juga. Macam mana? Okay. Ada tak jawab tak? A, B, C, D. Cepat, cepat, cepat. Siapa nak tolong jawab? Kita kita nak dengar seorang. Siapa? Siapa cikgu nak panggil ya? Dalili ada tak hari ni? Dalili. Dalili ada tak hari ni? Tak ada Dalili. Umi ada Umi hari ni? Umi? Nak jawab A ke D ke C ke B ke? Tak apa, yang ni tak, tak ada siapa yang betul, tak ada siapa yang salah. Izhar? Izhar ada hari ni. Izhar nak jawab dia A, B, C, D. Izhar. Cuba je, cuba. Izhar. Izhar nak jawab benda. A ke B ke C ke D. Izhar ada tau. Jatuh dia orang tu. Jatuh. Irfan? Irfan nak jawab benda, Irfan. Okay. Tak ada orang nak jawab. Kita tengok. Cikgu saja je pilih ni. Kenapa? Kemungkinan ada orang nak... mana seorang tadi? Baik, baik, baik. Okay. Your answer. Kenapa cikgu saja pilih salah tadi? Kemungkinan awak akan nampak H dengan T saja. Sedangkan boleh jadi kita mula-mula kita dapat head. Boleh jadi kita dapat tail. Lepas tu kali kedua kita boleh jadi kita dapat head dengan head. Lepas tu tail dengan head ataupun tail dengan tail. Ini adalah jawapan yang terbaik, terbetul lah. Jadi kalau kita confuse, kita ambil H dengan T, bukan kita lambung dua kali saja, boleh jadi kita lambung sebanyak 4 kali. Yang the best lah. Best dia 4 kali lah. Okay. Alhamdulillah. Okay, cikgu nak seorang lah. Sebelum cikgu bagi aktiviti pengukuhan kepada awak, supaya awak buat lagi dekat rumah lagi. Sebab akan bagi aktiviti pengukuhan kepada awak yang mudah-mudah saja. Yang ni, yang ni. Cikgu nak tunjuk ke awak. Ni saya nak bagi aktiviti pengukuhan ke awak. Yang ni pula. Cikgu tertukar. Keberangkalian mudah. Ni ke? Kan? Maksud apa ya? Apa dia ke sini ke? Tak pernah saya buat ni lah. Window je lah. Okay. Tak ada pun. Cikgu akan bagi latihan ni kepada awak supaya saya nak tengok sama ada awak boleh jawab ke dok ni. Awak faham ke dok ni. Apa yang kita belajar tadi. Perhatikan betul-betul soalan ni. Okay, saya akan bagi
saya akan share dalam grup WhatsApp kita, Telegram kita. Okey. Ni soalan pengukuhan untuk awak. Latihan keberakan yang mudah eh. Okey. Dan seterusnya saya awak pun boleh buat yang ni. Yang ni pun sikit saja soalan dia. Untuk melihat sejauh mana awak faham apa yang saya ajar tadi. Kalau awak dah buat, saya tak tahu sejauh mana awak faham ke tak faham. Okey, saya hantar dalam grup Telegram. Ada dua soalan pengukuhan. Eh. Okey. Dua-dua ni hantar eh. Sebab saya catat belakang apa yang, siapa yang hantar, siapa yang hantar. Nanti saya akan reveal lah untuk awak. Saya tunjuklah sebalik. Bila hari terakhir saya praktikal nanti eh. Supaya nampak, oh, banyak mana dah kita buat kerja. Saya buat, saya dah, sebab maklumat pasal di awak ni, saya kena bagi balik kepada cikgu awak supaya senang untuk cikgu awak buat penilaian markah pentaksiran awak. Siapa yang rajin-rajin atur tu, alhamdulillah lah dapatlah markah lagi. Yang dok atur tu, dia tak dapat apa-apa eh. Okay. Just stop presenting yang ni. Cikgu? Ya, saya. Yang kerja tadi tu kena snap, dok? Ya, kena. Sebenarnya, hantar lah sebab yang dok hantar tu, saya lupa nak raya. Lepas kalau saya bagi latihan pengukuhan tu, awak hantar ke saya eh. Latihan pengukuhan tu sebenarnya untuk saya tengok kefahaman awak juga. Awak hantar kepada saya, saya catat. Siapa yang hantar sebelum-sebelum ni, saya catat. Saya tulis dah dalam jadual penilaian. Individu ada ramai yang tak hantar, saya tahu je. Yang tak hantar tu kemungkinan dia buat tapi dia tak ingat nak hantar markah ke. Boleh buat balik sebab link tu memang saya bagi dekat sebelum-sebelum ni. Okay. Jadi saya nak seorang untuk sebelum saya tutup ni, seorang bagi apa yang awak dapat belajar hari ni. Siapa volunteer? Kalau nak rayat bab ni agak susah ke apa ke, boleh je, tak ada masalah. Siapa? Faiz lah, Faiz. Cuba Faiz rayat cikgu. Faiz. Mariam lah, Mariam. Mariam boleh, Mariam. Mariam boleh terangkan kepada cikgu apa dah awak belajar hari ni. Sebab yang terakhir ni. Dalam dekatan dua. Dah habis ni. Kita ada lagi. Lepas cuti kita akan sambung lagi. Apa Mariam? Boleh tak rayak cikgu? Tak ada? Aina. Saya lah cikgu. Alia, Alia. Boleh Alia? Terima kasih Alia. Alhamdulillah. Tak tahu nak tengah macam mana. Tak apa. Alia, kita cuba Alia. Bab ni agak mudah daripada bab yang lain. Sebab rasanya macam pernah belajar masa darjah 6 pasal kebarangkalian. Pernah belajar dah darjah 6. Saya duk perhati duk. Mungkin kali ni kita belajar tentang peristiwa bagi sesuatu eksperimen dengan ruang sampel. Okey, alhamdulillah. Terima kasih Alia Sofia. InsyaAllah awak akan, tak lama awak kena form 1 hingga form 4 ke yang saya tengok dalam grup info Isaac. Awak ada pesa tu eh. Awak kena ambil kertas soalan awak. Betul tak? Ke cikgu awak duk rayak lagi? Dah tahu ke ni? Ke saya selalu rayak awal? Rasanya macam ada peksa ke peksa penilaian pentaksiran. Kalau saya dia buat dalam bentuk peperiksaan online. Tapi kalau di IZ, saya tengok semalam macam buat buku soalan untuk setiap mata pelajaran. Kena complete kan. Kalau awak dah rata yang tu dah dapat markah lah awak. Tolong buat eh. Okay, jadi setakat tu saja. Wallahu'alam. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr.
إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. Selamat bercuti. Jumpa pula lepas naik cuti ni. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. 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 Bye-bye.